Sebelum kita mulakan, boleh tak Teacher Ayu nak kita startkan kelas kita ini dengan baca Al-Fatihah? Okey, hari ini Teacher Ayu nak mengulang kaji pembelajaran yang telah kita belajar ataupun yang telah Teacher Ayu terangkan pada 3 hari yang lepas, iaitu hari Selasa, Isnin, Selasa dan juga Rabu. Okey, pembelajaran apakah itu? Pembelajaran tentang halal dan juga haram. Okey, apakah makanan halal yang kita dibenarkan untuk makan? Antaranya ialah, yes, haiwan yang diternak ataupun buah-buahan dan sayuran yang tidak beracun. Itu adalah makanan-makanan halal yang kita boleh makan dan digalakkan untuk makan untuk kesihatan kita. Okey? Dan makanan haram. Apa pula makanan haram? Makanan haram adalah makanan yang kita tidak boleh makan dan tidak dibenarkan dalam Islam untuk makan, dan Allah pun tak kasi kita makan makanan itu. Antara contoh makanan itu adalah khinzir, bangkai, dan minuman haram yang kita tidak dibenarkan untuk minum adalah arak ataupun darah. Kenapa kita tak dibenarkan untuk makan khinzir? Kenapa kita tidak dibenarkan untuk minum darah? Sebab, ya, sebab makanan itu boleh memudaratkan kita. Dan mengerti lain boleh menyebabkan kita sakit. Boleh menyebabkan kita sakit, boleh menyebabkan kita akan rasa badan tak sihat. Itu tak nak. Sebab Allah lebih menggalakkan kita menjaga kesihatan supaya kita boleh beribadah. Bukan sahaja kita dapat beribadah, kita juga dapat melakukan rutin-rutin harian kita dengan keadaan yang sihat dan juga baik. Siapa tak kat tepi cari logo apa? Pandai. Ini adalah logo halal. Logo halal ni akan terdapat pada mana? Pada bungkusan makanan. Bungkusan makanan atau minuman tu boleh terdapat pelbagai bungkusan ataupun minuman yang akan terletak logo halal. Okey, kalau tak ada logo halal, kita boleh makan tak? Pada bungkusan tu tak ada logo halal, kita boleh makan tak? Tak boleh ataupun kita tidak digalakkan untuk makan. Kalau tak ada logo halal tu, teacher rasa tak payahlah makan. Kita beli logo, kita beli makanan yang ada logo halal je. Contohnya, teacher Ayu bagi awak seketul ayam, tapi ayam tu tak ada logo halal. Awak rasa awak nak makan ke tak? Boleh makan ke tak? Mestilah boleh, sebab ayam tersebut telah dijaga, telah diternak, telah disembelih mengikut, ya, mengikut syariat Islam yang betul dan menyebut nama Allah. Boleh tak kalau satu hari tu tiba-tiba kan awak nampak ayam tu kena langgar? Pum, kena langgar dengan kereta tiba-tiba. Lepas tu ayam tu mati. Lepas tu awak cakap dengan mama, "Mama, mama, ayam tu dah matilah. Boleh tak kita bawa balik? Lepas tu kita goreng." Oh, jangan. Tak boleh. Sebab ayam itu telah menjadi bangkai. Bangkai kan apa tadi Cik Syahir cakap? Bangkai adalah tergolong dalam makanan haram. Sebab binatang tersebut mati dilanggar, bukan mati disembelih ataupun bukan mati dalam keadaan yang baik. Jadi kita digalakkan untuk makan binatang yang mati melalui sembelihan dengan cara yang betul. Okey, so jadi kita khalifah semua fahamkan apa yang Teacher Ayu ajarkan. So jadi harap kan kita semua faham dan boleh memahami apa yang Teacher Ayu ajar tentang halal dan juga haram. Okey, so nanti insya-Allah kita akan jumpa lagi. Bye bye.